Benda ni dah terbeli dengan rim Jepun tipu guys. Korang boleh nampak sini ada tulisan race ENG, forged dengan made in Japan. Tetapi yang ini pula dia ada forged made in Japan dengan tak ada race ENG pula. Dah kena tipu guys. Macam hangat kan tajuk tadi. Okey, belakang Wan Cina ni adalah sebiji Civic FL5 Type R. Sebenarnya kereta Wan Cina sendiri. Okey, Wan Cina dah pasang dengan rim 19 inci custom forged, tapi hari ni Wan Cina nak tunjuk rim 18 inci yang Wan Cina nak tukar. Tajuk tadi macam tertipu kan? Sebenarnya bukan. Ini adalah satu set rim Jepun yang orang dah trade in, sebenarnya dah jadi second hand. Conditionnya sangat-sangat cun. Kita boleh nampak cat dia semua dah sangat-sangat cantik. Cuma satu barang saja. Kenapa tulisan dia tak ada dekat sini? Sebab dulu owner dia pakai, memang condition dia dah teruk sikit dah. Tapi Wan Cina buat balik, sebenarnya boleh pakai lagi, boleh tahan lagi. So kalau kita jual, boleh kita jual dengan harga mampu milik. Kita boleh nampak sini, kita dah buat balik cun-cun semua. Wan Cina nak bagi korang tengok rim second hand dah buat balik, memang boleh pakai. Jangan risau, okey? So selain daripada rim ini, kita nak tunjuk sikit tayar yang kita tukar hari ni, iaitu GT Radial SX2. GT Radial SX2 ini adalah satu tayar daripada negara Indonesia. Okey, ini adalah Indonesia Top 1. Memang sangat sedap pakai tayar ni. Wan Cina punya Drift Team semua pakai tayar ini. So jom kita pasang tayar ni dengan rim ini atas kereta Wan Cina ni. Tengok hasil dia macam mana guys. Orang cuba tengok condition rim ni cun tak cun. Ini adalah rim terpakai, dah condition teruk, kita buat balik macam baru. Okey, dengan tayar GT Radial SX2. Wan Cina tadi dah pergi test, memang tayar ni sedap gila. Dengan juga rim ni dah tak ada masalah. Okey, so itu saja untuk video kali ni. Kita nak tunjuk sikit rim kita buat balik boleh pakai dengan juga tayar GT Radial SX2 yang sangat-sangat sedap untuk kita korang. Okey, kalau korang suka video kali ni, tolong like, share dan komen kat bawah apa yang korang nak tengok seterusnya. Macam biasa, cari rim, cari Wan Cina. Thank you guys.